Dengan tema merayatkan pentadbiran dan pembangunan, manifesto tambahan BN Terengganu dilihat lengkap kepada manifesto BN Pusat. Antara janji BN yang terkandung dalam manifesto ialah membina 10,000 unit rumah mampu milik. Pada masa sama, rakyat bakal memiliki satu tapak rumah atau tapak pertanian. Manakala pajakan tanah individu dinaikkan dari 30 tahun kepada 60 tahun. Menurut Pengerusi Badan Perhubungan Negeri BN, Datuk Seri Ahmad Said, manifesto berkenaan lebih komprehensif dan mesra rakyat demi memastikan kemakmuran terus dikecapi. Dengan harapan di samping apa yang ada, contohnya kita nak melaksanakan janji kita untuk membina 10,000 unit rumah rakyat di Terengganu tempoh 5 tahun akan datang. Sebagai bukti, kita menepat janji kita, contohnya dalam PRU yang ke-12, kita pernah berjanji untuk bina 10,000 unit rumah. Tapi alhamdulillah sampai hari ini kita dah bina 9,852 unit rumahnya. Ahmad mengumumkan manifesto tambahan negeri berkenaan di depan pemimpin kanan BN Terengganu dan bakal calon BN yang akan bertanding di kerusi Parlimen dan Dewan Undangan Negeri DUN. Turut hadir Ketua Bahagian UMNO, Ketua Parti Komponen BN dan Ketua Sayap UMNO serta Parti Komponen BN.